Bismillahirrahmanirrahim. Yampak Allah riba, wa yurbis Bayangkan kehidupan masyarakat yang harmoni, di mana kekayaan disalurkan kepada yang memerlukan, bagi membantu meningkatkan status ekonomi mereka. Anda juga boleh memainkan peranan dengan menyalurkan sumbangan ke Sadaka House Bank Islam. Sadaka House merupakan sebuah platform sumbangan yang diuruskan oleh Bank Islam. Pihak entiti atau individu boleh menggunakan platform digital dan beberapa saluran yang disediakan bagi menyalurkan dana kepada pertubuhan bukan kerajaan yang menjadi rakan strategik Sadaka House. Ia merupakan salah satu usaha bagi mewujudkan impak positif yang mampan kepada ekonomi dan komuniti. Dengan hasil sumbangan yang dikumpulkan, Sadaka House Bank Islam memberi fokus dengan menjalankan projek-projek di bawah beberapa kategori. Kesihatan, membiayai perbelanjaan perubatan. Pendidikan, membiayai projek-projek pendidikan. Masyarakat membiayai usaha peningkatan pendapatan isi rumah Alam sekitar membiayai usaha memelihara alam sekitar Jadi, jika anda ingin menjadi sebahagian daripada usaha murni ini Salurkan sumbangan anda ke akaun rasmi Sadaka House Bank Islam Melalui pelbagai saluran sumbangan yang disediakan Seperti pindahan dana, kad kredit I, Bank Islam Tebus mata ganjaran True Reward atau pembayaran berjadual. Imbas kod QR Snap and Pay. Melalui sumbangan anda, kita bersama dapat meningkatkan taraf kehidupan golongan yang memerlukan dan seterusnya mewujudkan masyarakat yang harmoni. Untuk maklumat lanjut, layari www.sadakahouse.com.my أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Senang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Di hari yang mulia ini awal Muharram 1443 Hijrah. Hari ini kita dibawakan oleh Sadaka House Bank Islam Malaysia Berhad bagi sesi wawan bicara bersama kita iaitu wacana Selasa. Cumanya untuk makluman tuan-tuan Uh, pada hari ini kita ubah waktunya daripada uh, pukul 12 tengah hari kita beralih kepada 5 petang. Selamat bercuti tuan-tuan pada hari ini alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahuwataala atas nikmat dan kurnianya. Insyaallah pada uh, petang ini kita akan bersama-sama dengan uh, tetamu undangan kita untuk membicarakan satu tajuk yang amat penting pada kehidupan hidup kita ketika ini. Uh, Ya Tuan-tuan, setelah kita tahu dah 2 tahun kita dilanda pandemik, tentunya kita ada banyak mengalami macam-macam perubahan dalam hidup, betul kan? Jadi Tuan-tuan, sempena awal Muharram 1443 Hijrah ini, kami berkongsi kupasan perubahan akibat daripada Covid 19 ini. Adakah hijrah kali ini berbeza? Apakah yang perlu kita lakukan dalam keadaan mendesak ini? Justeru tuan-tuan, wacana selasa yang kali ke-10 ini kita bawakan pada waktu ini untuk bersama-sama dengan tuan-tuan kota yang amat menarik. Justeru tuan-tuan di Allah SWT, uh, saya memperkenalkan uh, saya sebagai moderator pada petang ini iaitu Muhammad Faiz Ibrahim daripada Pusat Kewangan Islam Bank Islam Malaysia Berhad. Bersama dengan saya, Allahu Akbar, uh, sahabat saya dan tetamu yang Tuan-tuan pun sudah kenal, amat terkenal di semua media sosial iaitu yang saya jemput uh, Ustaz Syed Muhammad Nur Hisham, Tuan Padang. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur Allah. Allah, Allah. Ustaz uh, bolehlah kita mulakan uh, perbicaraan kita pada petang ini. Mungkin Ustaz Minta, boleh buka sahabat lah. Kita share dulu. Macam mana Ustaz? Minta sahabat-sahabat kita share dulu Oh ya Allah Ustaz saya uh, mungkin jangkaan internet ni dia lambat sangat sampai Okey tuan-tuan terima kasih Allah SWT terima kasih Ustaz uh, uh, Memandangkan jumpa kita hari ni memang cukup popular So rugilah kalau kita tidak share-sharekan war-war pada sahabat-sahabat kita Yang berada di Facebook ini rakan-rakan uh, di Bank Islam Uh, yang follower bank Islam dan sedekah house uh, minta kita sama-sama share-sharekan cuba bayangkan tuan-tuan uh, kalau kita boleh ada dalam hari ini kita ambil 100 orang dan tuan-tuan pula sendiri pun ada follower tuan-tuan sendiri dalam seribu orang keluarganya sahabat-sahabat mati pak mati roh dia punya snowball effect tu makin ramai makin orang yang akan melihat pada petang ni terima kasih ustaz jadi tuan-tuan kasih Allah. Uh, saya perkenalkan Ustaz Tuan Syed. Jadi Tuan Syed boleh saya tanyakan soalan Ustaz? Jadi mungkin Ustaz boleh kupaskan pada hari ini berkenaan dengan tajuk kita atau uh, sempurna awal Muharram pada hari ini. Dipersilakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Terima kasih kepada khususnya uh, Syed Faiz Laku moderator pada petang ni uh, Kepada pihak Sadaqah House Bank Islam Di atas jemputan Moga-moga majlis kita ni diberkati oleh Allah Taala. Cuma saya sekadar untuk kepastian Saya nak tanya sahabat-sahabat yang dah ada Sedang menonton sekarang uh, Boleh dengar tak suara saya dengan jelas? Sebab kita bimbang juga. Kita duduk cakap-cakap rupa-rupanya orang tak dengar. Takut saya ada silap tekan apa-apa kat sini kan. Ha, jadi uh, kalau sahabat-sahabat boleh dengar suara saya, tolong tekan butang share sekarang. Uh, saya dah share di page saya. Live ni saya dah ambil link dia. Saya share di page saya. Moga-moga uh, majlis ilmu yang kita lakukan ini tersebar manfaatnya insyaAllah. Uh, sahabat-sahabat kita yang lain dapat manfaat juga. Hmm. Kalau dapat dengar suara saya, tolong tekan butang share dan komen di ruangan komen dan share. <laughs> Kalau ada orang, uh, tolong tekan dan share. Okey. Uh, yang dah bersama sekarang, Junaida Abul, Zikri, Syairi. Terima kasihlah. Okey. Jadi uh, kita berada hari ini pada 1 Muharram 1443. Yang pertama sekali, Setiap kali uh, masuk ke tahun baru, setiap kali masuk tahun baru, tak kira lah uh, tahun Islam ke, tahun Masihi ke, uh, yang pastinya umur kita, uh, umur kita semakin, ber, umur kita dah bertambah. Uh, ada tak orang yang semakin muda? Uh, mungkin moderator pun umur bertambah tetamu je umur semakin muda kok. Boleh <laughs> tak kita kata kita tetamu semakin muda. <laughs> <Aa>. <laughs> kan? Aa. Kita memang pasti sah, memang umur kita semakin bertambah dan yang lebih pasti lagi kita semakin hampir dengan kematian. Kita semakin hampir dengan Uh, apa yang Allah Allah Subhanahu wa taala sebut fa jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun apabila datang ajal seseorang kamu tidak akan diperlewatkan walaupun sesaat tidak akan dipercepatkan walaupun sesaat jadi uh, apa ni uh, kita yang paling penting bila kita ingat pada peringatan ayat tersebut kita membuat kita menilai diri kita Apakah persiapan yang dah kita buat Allahuakbar Dan apabila masuk awal Muharram ini Dan kita dengar apa yang disebut oleh Menteri Agama kita Tema awal Muharram tahun ini Tema, tema Al-Hijrah tahun ini Iaitulah Manhaj Rabbani Ummah berkualiti Subhanallah Manhaj Rabbani Apa maksud manhaj? Manhaj maknanya sistem sistem yang rabbani yang ketuhanan sistem yang berpandukan kepada Allah daripada wahyu daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pada intro tadi saya sangat tertarik intro video yang disediakan oleh Sadaqah House tadi yam hakullahur riba wa yurbis sadaqat. Saya ingat lagi tahun lepas rasanya ketika berprogram dengan Al-Fadhi Ustaz Nazri Cik, dari Bank Islam, saya saya cukup ingat dan terkesan apa yang Ustaz Nazri sebut. Untuk melaksanakan perintah Allah dalam ayat ni. Yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Allah menghapuskan riba dan Allah me yurbi menyuburkan sedekah. Lalu Ustaz Nazri cik sebut yamhaqullahu riba. Alhamdulillah bank Islam telah mempelopori urus niaga financing ialah tanpa riba. Dan sekarang ni diwujudkan sadaqah house untuk merealisasikan bahagian kedua ayat tadi. Wa sadaqat. Allah Ta'ala menyuburkan sadaqah mengharamkan riba, menyuburkan sedekah. Memang dengan sedekah inilah sedekah wakaf. ini adalah musuh ketat kepada riba. Jadi kewujudan sedekah haus yang diwujudkan bawah bank Islam ini suatu usaha untuk merealisasikan ayat tadi. Dan inilah terkandung dalam apa yang disebut tadi manhaj rabbani sistem ketuhanan dalam bab keuangan pun ada panduan daripada Allah Subhanahu wa taala dan ayat-ayat yang berkait dengan keuangan Islam Allah Taala turunkan selepas peristiwa hijrah Nabi ke Madinah. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah, Islam mendapat kuasa pemerintahan. Dengan kuasa pemerintahan ini, Islam boleh menegakkan manhaj Rabbani. Ada orang Yahudi, ada orang bukan Islam di Madinah. Mereka masyarakat majmuk. Tetapi manhaj Islam dalam ekonomi ini sangat-sangat indah. Memberi keadilan kepada semua. Orang kaya, silakan kaya. Bayar zakat dan bersedekah Menimbulkan kasih sayang. Orang susah, asnah pun jadi sayang pada orang kaya orang kaya pun fikir tentang orang susah ini manhaj rabbani yang diwujudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas hijrah alhamdulillah ramai sahabat-sahabat yang bersama petang ni boleh tak saya nak tengok sekali tolong tulis di ruangan komen sahabat yang sedang menonton sekarang sedang menonton dari mana Ah, sedang menonton dari mana ni cuba, cuba tulis di ruangan komen kita nak tengok yang sedang menonton sekarang menonton dari mana. Ha, seronok juga. inilah kalau tajuk kita COVID-19 telah mengubahku. Memang mengubahlah. Kalau selama ni nak ceramah, pergi ceramah di masjid, di surau. Di surau Bank Islam. Tazkirah sebelum Jumaat, kuliah Zuhur. Tapi sekarang ni ceramah dengan Bank Islam juga. Tetapi secara online. Saya di rumah saya. Eh, ini COVID telah mengubahku. Haa. Terima kasih Kak Kak Junaida. Danau Kota. Setapak. Oh dekat je. Setapak je sampai kat tempat dia. Danau Kota. Ha. Kita pun biasa pergi kat situ dekat Festival festival City ke apa. Tak ada dah. Tukar nama dah sekarang. Terima kasih. Uh, Hasnul Hadi. Ui jauh. Bagan Serai. Perak. Oh jauh juga. Oh inilah. Cik Dolly dari Ampang. Oh ini menarik ini ini menarik kita buat uh, manfaatkan teknologi sekarang. Penganjur ada kat mana? Saya ada kat mana? Saya kat Shah Alam. Ustaz Faiz kat mana sekarang? Uh, Nur Azma di Wangsa Maju. Ustaz Faiz kat mana? Saya dekat Senawang Negeri Sembilan Ustaz. Oh, jauh lagi jauh. Sembilan. Lagi. Ha. Kak eh, apa kat kat negeri Sembilan. Saya kat ya. negeri Selangor. Yang menonton kita ada dekat negeri Perak. Hmm. Ah uh, Saqif UK Perdana ni Muhammad Nizam dari Rompin. Zikri dari Teluk Intan. Jasad di Gombak. <laughs> Hati di Teluk Intan. Allah. Allah. Kuranglah kita Zikri. Saya jasad di Shah Alam. Hati hati di dalam dada ini di sini hatiku di sini masyaallah ha, ada dari bangi ada dari kulai johor dari senai dan kita minta tolong sahabat-sahabat yang sedang menonton sekarang tolong tekan butang share di Facebook masing-masing siapa yang dah share tulis di ruangan komen dan share oh seberang laut pun ada kota kinabalu masyaallah ha ni atihah Atihah Cik Hamzah ni dari Newcastle, Kota Baru. Ah Macet, macet. Kota Baru macet. Alhamdulillah. Ini yang perubahan yang berlaku disebabkan COVID-19 ni. Kita Doit. buat majlis ilmu. Kita buat majlis ilmu online. Seorang duduk Senawang, seorang duduk Shah Alam. Yang moderator duduk yang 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 admin duduk kat kursi Suruh anak turun kerusi jadi duduk kat mana entah. Apa? <laughs> Nampaklah dia. Oh, nampak dia suruh anak dia lagi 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 kat belakang. Ana tak jisa. Ah, dah maksudnya sekarang alhamdulillah berjalan terus. Sebagaimana Sadaqah House Bank Islam jalan. Ada orang yang dulu orang menyumbang bagi duit. Sekarang orang menyumbang mungkin secara transfer. Dan Sadaqah House membantu masyarakat, bantu NGO dan sebagainya. Lagi itu bantu pembedahan adik itu buat besi robot Tangan ke kaki robot itu Alhamdulillah Tangan lagi Tangan baru Baru, ha? baru tangan baru. Tangan robot Ha, tangan robot Alhamdulillah Sadaqah ya. House Menguruskannya Orang yang menyumbang pun dapat pahala Nak pergi tolong Nak pergi cari susah Dia transfer je duit Jadi perkara itu berjalan Berjalan Inilah Apabila walaupun COVID ini berlaku Ini satu musibah Tetapi orang beriman dia akan mencari hikmah-hikmah di sebalik musibah. Dia akan bersangka baik dengan Allah, dia akan hadap. Jalanlah macam mana pun, hadap. Teruskan usaha. Carilah jalan-jalan, cara yang ada. Ha, ini. Allah alam, qadimah. Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT. ustaz. Memang punya mukadimah um, ustaz tu memang jelas uh, untuk kita kali inilah untuk memahami uh, Muharram. Tapi ustaz, kalau ustaz boleh Terangkan sebab kali ni ustaz Muharam kita berbeza ustaz Kita biasanya kita ada Kalau saya dahulu Kita ada perarakan Kita duduk dekat uh, Satu dewan besar Meraihkan, mendengar ceramah Sejarah beramai-ramai Tapi kali ni berbeza ustaz uh, Macam mana kita Apakah perubahan kali ni Pada pandangan ustaz Untuk kita hadap betul-betul Dengan setara sekarang ini, ustaz Silakan ustaz saya selalu sebut di mana-mana mana-mana ceramah, mana-mana platform bahawa kita sedang realiti kita kita sedang berhadapan dengan cabaran pandemik Covid ni lah. Ya, yeah, betul. Dan dalam berhadapan dengan situasi sekarang, manusia ada dua kategori. Ada kategori pertama yang dia terima hakikat dan dia berusaha berhadapan dengan apa yang sedang dia yang sedang kita lalui sekarang. Ini golongan pertama, terima hakikat, hadaplah. Kalau dia berniaga selama ni restoran, tutup restoran, dia fikir buat frozen, buat delivery. Dia terima hakikat dan dia cari cara-cara yang baru. Macam kita hari ni lah. Biasa buat ceramah di masjid surau. Tapi dah tak boleh. Kita cari, carilah cara dia. Melalui guna stream yard. Guna teknologi yang ada Ini golongan pertama Ada orang kena buang kerja Bila kena buang kerja Dia carilah buat burger ke Meniaga apa yang boleh Jalan Saya sendiri berniaga <guluh> Saya duk niaga lama dah tu Saudak Madu, zaitun. Biasa duk niaga kat tempat-tempat program Buka booth Dan bila tak ada program nak macam mana Niagalah secara online Alhamdulillah Niaga pun boleh berjalan Manfaat tu Saudak tetap tersebar Maknanya dalam bidang dakwah, dalam bidang bisnes, dalam bidang apa saja. Sambut awal Muharram pun. Ustaz Faiz kata beragak, ceramah, kumpul ramai-ramai. Dah tak boleh. Kita gunalah cara yang boleh. Alhamdulillah saya pagi tadi kuliah subuh. Bak mahal hijrah. Kemudian pukul 8. Uh, interview dengan radio IKIM. Kemudian buku, tengah hari tadi, live sambutan Ma'al Hijrah, TV Hijrah buat secara online. Petang ni pula ada Sadaqah House. Malam ni lagi ada dengan Yadim bersama dengan pengerusi Yadim Selangor, Al-Fatih Ustaz Fitri Abdullah. Kita teruskan. Golongan pertama, <coughs> terima hakikat COVID ni dan kita hadaplah, hiduplah. Ha. Golongan kedua. Dan ini yang kita bimbang. Takut kita jadi di kalangan golongan ni. Gatuk mata eh. Malam ke 12.30 tengah. Golongan kedua adalah golongan yang sentiasa menyalahkan keadaan, mencari alasan, salahkan majikan, salahkan suami, salahkan isteri, salahkan COVID. Ini golongan kedua, golongan yang sentiasa negatif. Golongan yang sentiasa mencari pelbagai alasan. Alasan je. Ha, ini golongan. Jadi, kita duduk golongan mana? Kita duduk golongan yang terima hakikat dan mencari lorong-lorong, ruang-ruang yang ada ataupun kita duduk dalam kategori orang yang mencari alasan dan menyalahkan orang lain. Ya. Ha, jadi, berbeza memanglah berbeza. Nak buat macam mana? Allah Ta'ala dah haturkan Sebagai orang beriman, dia akan bersangka baik dengan Allah dan apabila berlaku musibah, dia akan sebut Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Kita ni milik Allah dan kita pasti akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Selagi kita hidup, kita berikhtiarlah. Dan bila sebut berkenaan dengan ikhtiar ustaz, uh, saya selalu sebut empat perkara. Saya nak minta sahabat-sahabat tolong ambil nota. Ambil nota ni tulis di ruangan komen. Empat ikhtiar. Tulis di ruangan komen. Lepas tu share lah dengan kawan-kawan kita yang lain ada empat bentuk ikhtiar. Yang pertama vaksin. Marah pula anti vaksin. Yang pertama, oh. yang pertama vaksin. Yang kedua patuhi SOP. Yang ketiga carilah suplemen-suplemen untuk menguatkan imun sistem badan kita. Kalau saya saya makan habatus saudat, zaitun madu. Yang keempat, berdoa pada Allah. Ha, ambil nota ni tulis di ruangan komen dan sila tag rakan-rakan kita. Biar poin dapat kat kawan-kawan kita yang lain. Ini keedah. Keedah ikut kelas online bila dapat satu poin kita tulis di ruangan komen lepas tulis poin tu kita tag friend-friend Facebook kita. Akan naik notification pada mereka mereka baca mungkin mereka akan datang tengok sekali. Ingat empat ikhtiar tadi. Yang pertama vaksin. Yang kedua patuhi SOP. Yang ketiga carilah suplemen. Yang keempat doa. Ini golongan yang pertama yang saya sebut tadi. Yang menerima hakikat kehidupan. Menerima ujian pandemik ini. Dia pun berikhtiar dengan empat perkara tadi. Dan dia teruskan usaha kerja dia. Wallahualam. Okay, maksudnya kalau kita macam apa yang boleh kita buat kan kalau kita merau, menangis dan mengadu kita tetap kena tempuh juga ustaz kan. Itu negatifnya lah Jadi oh. maksud ustaz tadi kalau kita boleh katakan yang positifnya adalah mungkin satu hari nanti inilah uh, sejarah atau cerita yang kita boleh ceritakan kepada generasi akan datang. Oh uh, macam tu mungkin saya ni dah datuk atau nenek dah saya kata masa tu atuk nak pergi keluar kena pakai ni. Nak kena register ni. Susahnya waktu tu. Nah, betul tak kan? Jadikan dia hanya ke depan ni uh, satu ciptaan sejarah dalam kita kalau boleh menepuhinya waktu ketika tahun inilah 2021. Jadi ustaz kalau ustaz dah cerita macam tu, sebenarnya ustaz boleh cerita lagi tak? Secara detail lah. Apa yang perasaan yang ustaz alami? Secara orang kata uh, dari hidup biasa, sekarang ni dia luar biasa kan? Kita banyak sekatan pergi jalan raya dan sebagainya. Perasaan itu mungkin kita kongsikan bersama-sama rakan-rakan di luar sana. Ha? macam macam ni saya boleh share lah kan. Ha, kita di berada di rumah work from home. Dalam masa sama kita ada anak-anak yang bersama dengan kita. Macam mana nak me bersabar ya, dengan anak-anak itulah. Itu suasana yang baru Ustaz. Ha, jadi persepsi Ustaz sendiri sebagai uh, pendakwah kan. Benda ni baru Soalan saya sembah dua rakan-rakan pun boleh cerita kat benda kita kan. Jadi Ustaz boleh kongsikan lagi Ustaz? Silakan. Antara perkara baru Ustaz. Macam hmm. Ustaz Faiz sendiri moderator. Hmm. Kat atas tu nampak handsome Bawah tak tahu tu akan kaya batik ke kaya pelekat tu. Nak cari diri Ustaz? <laughs> <laughs> kita, kita prepare more let down. Benarnya bercakap ni berdasarkan pengalaman sendiri. Kat atas ya, dia okey pun. <laughs> Itulah new normal Sama juga Faiz Yang menonton ni Ramai juga Yang sambil menonton Sambil baring atas sofa Pun ada ni Sambil minum petang Pun ada Tak apa Tak apa Kita kata tak apalah New norm Kita pun nak santai-santai je Bukan kita kalau Kalau kita pengajian kitab Kalau boleh Proper lah sikit Tapi kita nak sembang-sembang Santai Wacana Jadi uh, Tak apalah Dan ini antara new norm Tapi Ustaz Faiz Antara ke kebaikan daripada <coughs> suasana sekarang, betapa ramainya sahabat-sahabat kita sebelum Covid dia sibuk kerja, jadi tak sempat nak pergi dengar kuliah-kuliah Maghrib, kuliah Subuh balik kerja jalan jam, letih dah, tak sempat. Jadi alhamdulillah, sekarang work from home, sambil buat kerja, sambil scroll Facebook, <coughs> dia orang <akan> jumpa kuliah kuliah-kuliah <coughs> secara online ni. <coughs> Holah. Dia jumpa kuliah-kuliah secara online ini dan Alhamdulillah menjadi istiqamah berada dalam majlis ilmu. Alhamdulillah. Ha, kalau Ustaz Pakai kata <coughs> uh, kita nak marah, kita rasa nak meraung ha, itu kita jadi golongan yang kedua tadilah. Kita Betul lah. menegatifkan keadaan. Kita jadi negatif keadaan tu, Kita layan pada stres dalam Islam dan kita ambillah dalam suasana kebetulan kita ma'al hijrah ni jangan kita lupa satu ungkapan yang hebat yang sangat sinonim dengan peristiwa ma'al hijrah iaitu ungkapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika berada dalam gua sur ketika Saidina Abu Bakar ketakutan sedih bimbang dengan nyawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimbang keselamatan nyawa Rasulullah tentera Abu Jahal dah sampai dekat pintu gua Sur ketika itu apa yang disebut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sebut la tahzan innallaha ma'ana jangan sedih sesungguhnya Allah bersama kita jangan sedih jadi begitulah mungkin kita boleh ambil ayat ni Sahabat-sahabat yang sedang menonton tulis di ruangan komen la tahzan. Apa maksud la tahzan? Don't be sad. Jangan sedih. La tahzan, jangan sedih. Sesungguhnya Allah bersama kita. Don't be sad. Ayat ini sinonim dengan peristiwa Maal Hijrah dan apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca ayat ni pada Saidina Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar tenang. Wa anzalallahu sakinatahu alaih wa ayyadahu bijunudin lam tarauha. Bila Rasulullah sebut, La tahzan, inna allaha ma'ana. Jangan sedih sesungguhnya Allah bersama kita. Sayyidina Abu Bakar tenang. Terima kasih. Yuliati Azli. Terima kasih. La tahzan. Zul Haizal. La tahzan. Adli Hakim. La tahzan. Don't be sad. Ini ucapannya. Dan macam kita lah sekarang. Stress, start, work from home. Ustaz Faiz tadi kata, mungkin ada yang suami kerja, isteri kerja, anak-anak pun -anak, -anak not, not, not PDP up PDPR. Allahu Akbar. La tahzan. Betul, saya setuju sangat yang Ustaz Faiz kata tadi. Mungkin 2-3 tahun akan datang, 10 tahun akan datang, kita akan teringat saat ini. Dan kalau kita tengok sejarah dunia pun, Memang ada tahun-tahun yang dunia diserang dengan wabak. Ada kan sejarah yang menyebabkan puluhan ribu jutaan kematian. Jadi ia berlaku dua tahun, tiga tahun. Dan moga-moga Allah Ta'ala lindungi kita semua. Mungkin 10-20 tahun lagi kalau kita masih hidup, kita akan bercerita pada anak-anak cucu kita. Bahkan bukan sahaja saya rasa kita akan bercerita. Kita akan merindui balik saat ini. Maknanya 10 25 10 tahun akan datang ketika kita dah keluar pergi berjabat balik, kita dah busy balik kat luar, kita dah jam balik jalan, kita akan merindui saat-saat kita berada di rumah ni. Kita akan menyesal Allah dulu masa banyak kat rumah, aku tak cek solat anak-anakku, aku tak baca Quran sama-sama dengan anak aku sekarang kena pergi kerja balik dah. Sebab kalau sebelum COVID ni, ramai sangat orang yang menyebut tak sempat Ustaz, tak sempat. Saya kerja Ustaz, pagi keluar awal, -awal dah, jalan jam lagi, balik pun jam, letih. Tak sempat nak tengok anak baca Quran, tak sempat nak sembah-sembah dengan anak. Sekarang Allah Ta'ala bagi pada kita saat ini. Kita bukan saja akan merindui, tapi kita akan menyesal pula nanti sekiranya kita tak manfaatkan hari-hari ini. -hari Sebagai contoh, saya sendiri sedang rasai sekarang. Terasa dah. Ha, hari tu daripada tengah Ramadan, akhir Ramadan, anak ada anak saya seorang di sekolah Tafiz. Anak empat. daripada hujung Ramadan baru ni semua empat-empat ada kat rumah. Hujung Ramadan. Zul Qaeda, Zul -Hijjah. sekarang masuk bulan Muharram. Baru ni sekolah Tafiz dia buka dah. Kena pergi hantar dah dia. Sekarang dia dah kat Asrama. Kat rumah ada tiga orang. Anak. Jadi yang seorang tu, kita mahu fikir balik Allah. Alhamdulillah lah sempat main dengan dia main pelayar, main pingpong, ulang kaji Quran, baca Quran sama-sama solat sama-sama. Tapi saya ada plan satu perkara. Dia kata, Syekh main abid buat kelas bahasa Arab nak ulang kaji bahasa Arab nak buat kelas bahasa Arab, kita ulang kaji balik. Tapi saya tak buat. Dia kata, okey bin, nak-nak. Dia nak belajar bahasa Arab. Saya so. tak buat. Ya, nanti nantilah nanti kejap. Kita main pingpong dulu lah. Abi pun nak main juga. nantilah saya kita buat benda lain dulu. Jadi tangguh, tangguh, tangguh. Tapi solat berjemaah, ulang kaji Quran, tengok TV dengan dia, makan dia itu berjalan lah. Tapi satu yang saya tak buat, kelas bahasa Arab. Yang dia pun nak, saya pun nak tapi saya tangguh. Sekarang dia dah pergi asrama dah. Allah kata terlepas dah aku. Jadi ini juga akan kita rasai 5-6 tahun akan datang Apabila masa yang ada sekarang kita tak isi betul-betul Kita tak manfaatkan betul-betul Kalau kita asyik nak salahkan keadaan Ada yang salahkan keadaan ada yang salahkan, kerajaan, ada yang salahkan kerajaan Ada yang salahkan orang di sekeliling Majikan Ada yang salahkan staff Kita akan jadi golongan kategori yang kedua tadi Yang asyik menyalahkan Yang tengok negatif saja. Ya Inilah golongan yang akan terus Stres dengan apa yang sedang kita lalui sekarang. Allah alam. Allah alam. Memang ustaz punya cerita tu terasa betul ustaz ya. Eh? <laughs> Terima kasih kepada ustaz uh, untuk uh, pemulaan kita ni. Jadi kita berehat sebentar uh, beri laluan kepada iklan. Terima kasih. Oh, Ada adik. iklan Ustaz Jom sepanjang Covid-19 ini saya mendapat kesedaran bahawa menjaga hijin dan kebersihan serta keselamatan diri amat penting terutamanya kita perlu memakai uh, pelikop muka dan juga sentiasa mencuci tangan kita dan juga kita perlu memakai sanitasi Kebenaran Covid-19 ini juga sedikit sebanyak telah meningkatkan aspek spiritual uh, ke dalam diri saya yang membuatkan saya makin mendekatkan diri kepada Allah lebih merasai banyak masa untuk bertafakur lebih banyak masa untuk mensyukuri setiap kurniaan yang Allah berikan kepada diri saya hubungan ataupun uh, masa bersama keluarga tu sangat uh, lebih orang kata lebih berkualiti iaitu lebih lebih akrab lah sebab sebelum ni di sebelum terjadinya covid-19 saya pun jarang berada di rumah dan masa bersama keluarga tu sangat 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 terhad dan juga um, saya dapat belajar dan benda baru di mana saya boleh pergi ke dapur okay, uh, banyak benda yang saya tak tahu saya belajar di dapur jadi saya rasa uh, dari segi positif side banyak yang kita yang kita belajar saya dapat kurangkan stres sebab saya tak payah lalui uh, jam bila nak pergi kerja and balik kerja bila duduk kat rumah uh, dekat situlah office situlah rumah situlah tempat berehat it change the way we interact with people for example rather than visiting each other during the uh, celebration in, uh, for example raya uh, some people did the online meet up via google meet it sounds uh, it's different but it's, it still reach people we still get to meet each other and also at the office where people do discuss uh, discussion uh, via teams meeting uh, everything is possible and job well done is achievable jadi paling ketara sekali ialah uh, masa yang saya luangkan bersama keluarga sebelum ini saya begitu sibuk dengan pelajaran dan aktiviti-aktiviti di universiti untuk meluangkan masa yang sepatutnya bersama mereka. Jadi di sini sewaktu saya duduk di rumah um, dan belajar atas talian Saya juga me dapat meluangkan masa bersama mereka dengan makan bersama Salah berjemaah, berbual-bual ber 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 dengan mereka setiap hari Dan perkara ini mengeratkan silaturahim kami um, Saya berasa begitu uh, gembira apabila bersama mereka Dan lebih bersemangat untuk belajar saya menggunakan masa 1 jam setengah ataupun 2 jam yang kepada kebiasaannya saya uh, travel ke office untuk berkebun ataupun bersenam. Peluang ini kebiasaannya hanya saya dapati pada masa hari minggu sebelum ini. Saya rasa lebih sihat, lebih segar dan rasa lebih uh, rapat dengan alam sekitar. Peluang yang kedua juga saya mengambil kesempatan ini untuk uh, melatih kaki tangan saya supaya bekerja lebih disiplin, independen dan juga dapat terus menghasilkan kerja-kerja yang lebih bermutu kerana semua dalam keadaan yang lebih uh, santai. Yang ketiga, pandemik COVID ini memberi peluang kepada saya untuk rapat dengan kejiranan walaupun tidak bertemu tapi berhubung dan pada keadaan tertentu apabila ada kejiranan yang menghadapi masalah kami dapat react dengan lebih cepat membantu ataupun memberi apa-apa keperluan yang sekadar termampu daripada kami Alhamdulillah banyak benda positif yang dapat dipelajari dan digunakan dalam keadaan pandemik COVID-19 ini dan saya akan berharap untuk terus positif dan maju dalam uh, tahun hidrah yang akan datang. Alhamdulillah, tuan-tuan uh, dan puan-puan sidang penonton yang terima kasih Allah SWT uh, Pada petang ini kita bersama uh, berbicara dalam wacana selasa pada jam pukul 5 petang Dibawakan oleh sedaka khas Bank Selamat Syabahat Tajuk kita iaitu COVID mengubahku Bersama dengan kita uh, tidak lain tidak bukan Ustaz Tuan, uh, tuan Syed uh, Tuan Hisham Tuan Padang Uh, bersama berbicara kita pada permulaan awal tadi Ustaz Jadi kita pun dah tengok video-video daripada rakan-rakan kita Rasanya saya rasa semuanya positif Jadi kalau boleh Ustaz Mungkin lagilah kita boleh melihat kepada rakan-rakan yang Ada yang WhatsApp pada Ustaz mungkin pada saya pun masih Tidak nampak lagi uh, Mengalami suasana-suasana suasana yang uh, Apa yang perlu dilakukan dalam hidup mereka ketika ini And Pada mulanya Okey dah Bertahan tu tak kuat mana makin lama makin tak tak boleh nak buat apa, jadi ustaz boleh lakukan ustaz, pada hari ini awam harami, esok harinya perubahan macam mana yang perlu kita lakukan apa, what is the first step apa langkah pertama yang pada pandangan ustaz lah boleh bagi dorongan kepada yang mereka yang memberikan pandangan ustaz, ustaz. silakan ustaz oh, bersama kita petani pun ustaz Nazri Cik pun ada sekali, Masya Allah yeah. Ustaz Nazri Cik Barakallahu Fik uh, Lama tak jumpa Ustaz Nazri ni <laughs> Hari kita jumpa post online je Alhamdulillah Ustaz Nazri uh, Terima kasih atas jemputan Moga-moga ada manfaat sedikit uh, Perkongsian pada petang ni Ustaz Faiz Dalam yes. Islam Sebenarnya kita ni untuk Jadi lebih baik, lebih baik, lebih baik Sepatutnya kita tak tunggu tahun baru. Oh, patutnya tak tunggu tahun baru. Tapi untuk kita ambil sempena. Nak ambil semangat. Bolehlah. Uh, sama juga. Saya punya prinsip. Kita nak menghargai pasangan. Tak payah tunggu anniversary. Tunggu anniversary baru nak hargai pasangan. Menghargai pasangan setiap hari. Sepanjang kehidupan ini kita menghargai pasangan. Begitu juga kita nak doa nak ingat pada mak ayah bukan ingat tarikh kematian dia saja bukan oh. ingat masa hari raya saja nak ke ziarah kubur dia tapi sepanjang masa samalah juga untuk kita jadi lebih baik lebih baik lebih baik tak perlu tunggu tahun baru sebab kalau hari ni esok kita tak berapa berjaya lagi so macam mana tunggu tahun depan pula kan? ha <coughs> <coughs> jadi uh, tapi tak salah lah untuk kita ambil sempena tu tak salah Nah, ha, mungkin kita boleh genung dalam bidang dan keadaan masing-masing. Ada yang bekerja, ada yang di rumah, ada yang berniaga, ada yang dah pencen, yang sedang menonton sekarang, ada yang di peringkat sedang belajar. Ya, kita untuk kita jadi lebih baik kita kita bermuhasabah. Kita kena post mortem lah, kita post mortem. Tapi yang paling utama sekali, saya nak syurkan sangat, kalau orang nak buat perubahan diri dalam suasana COVID ni, carilah majlis-majlis ilmu. Tonton majlis ilmu. Sekarang masing-masing dengan gadget, dengan handphone masing-masing. Mungkin kita baca gosip, mungkin kita duduk scroll tengok Instagram, mungkin kita scroll Facebook orang, mungkin kita duduk layan TikTok. Jadi, banyak sekarang ni ia umpama pisau. Nak kebaikan ada. Nak yang negatif pun ada. Ada orang duk tanya soalan hukum-hukum fiqah. Sekarang ni hukum fiqah. Allahuakbar Akbar. Taik je dekat YouTube tu ada jawapan. Insya Allah. Taik je dekat search Google tu. Study, cari. Tak faham, tanya ustaz pula. Sekarang boleh communicate. saya nak sebut bahawa orang yang nak berubah ke arah kebaikan. Nombor satu sekali dia kena mencari cahaya. Cahaya itu ilmu dan ilmu diperolehi dengan cara berada dalam majlis-majlis ilmu. Banyak ustaz sekarang ya, yang ya. buat kuliah setiap maghrib. Setiap malam lepas maghrib ada Al-Fadhil Ustaz Ma'isuddin Ramadan. Ada yang buat setiap lepas subuh. Maghrib pun ada Ustaz Dr. Abdul Basit Abu Anas. Lepas lepas subuh Ustaz Ma'isuddin Ramadan, Ustaz Abdul Basit Uh, Ustazah uh, apa tu Noh Hafizah Musa ada buat setiap pagi Ustazah Asma Harun banyak dibuat nak tak nak je kita oh tak sempat ustaz oh, tak sempat yang recorded ada, ustaz apa ayah ada tahu ada nenek-nenek huh. yang buat Facebook sekarang tapi nenek tu dia tak reti pun nak update status nak tag kawan nak share nak follow friend dia tak reti dia suruh anak dia buat Facebook semata-mata untuk scroll cari kuliah majlis ilmu. Oh. Dah ada anak-anak yang tolong nenek-nenek ni, tolong mak dia yang dah level nenek kalau lepas subuh tu link daripada telefon, Facebook, link tengok dia TV kat rumah. Tak ada yang mengaji berkitab pun ustaz. Dia duduk dengan kitab, tengok live Facebook, panca di TV, ikut follow kuliah. Ada? aini ini kita kata memanfaatkan teknologi menerima hakikat dan satu perkara yang menarik saya pun hairan dalam musim covid ini jiwa masyarakat kita untuk bersedekah untuk menyumbang cukup subur sangat subur ustaz baru ni ada satu NGO Yayasan Ikhlas dia ajak saya untuk sama-sama kempen ibadat korban. Buat ibadat korban. Kempen buat ibadat korban. Dia engage kita jadi duta semua. Kita buat kampen lah. Di TV Hijrah, di Facebook, di online semua. Eh dekat 4 juta ringgit juga dalam 4 bulan tu Ustaz. 4 juta Ustaz? Maksud maksudnya total untuk ibadat korban. Kambing, lembu, unta di Sabah, di Sarawak, di Aceh, di Afrika, di India, di Bangladesh, di Kemboja. Keseluruhannya. Subhanallah. Man, itu ibadat korban. Ya tahun lepas saya terlibat masih sampai sekarang. Mula bulan 10 tahun lepas. Bulan 10. Bulan 10 uh, untuk pembinaan sebuah masjid di Beranang. Masjid, masjid Bandar Tasik Kesuma Beranang. Saya mula terlibat bulan 10 tahun lepas. Masa tu duit ada 4.6 juta. Jadi kita kempen ajak masyarakat infak untuk bina masjid. Dalam bulan daripada 4.6 juta bulan 10 tahun lepas, bulan 4 baru ni dah 17 juta dah dapat. Maknanya daripada bulan 10 hingga bulan 4, berapa bulan? 10, belah 12. Belah. 1 2 3 4 5. Eh, ha? Uh, 4 hingga 10, 6 tak? 4 hingga 10, 6. Ah. 10. 6 bulan. Daripada 4 juta, 4.6 juta dah dapat 17 juta. Mana sekitar 13 juta. Dalam suasana covid dalam suasana kita tak sangka ni daripada 4 juta, 4.6 juta bulan 10 tahun lepas kita nak achieve 20 juta. Sempat ke? Nak hmm. dapat 20 juta? Dapat ke? Subhanallah. Rupa-rupanya jiwa bersedekah jiwa untuk menyumbang di kalangan masyarakat Malaysia ni masih kuat dan memang di antara fadilat kita bersedekah selain daripada ia jadi sedekah jariah apa yang sedekah house baik Islam buat pun selain daripada kita mendapat fadilat jariah apa fadilat pahala kita mendapat doa penerima-penerima sedekah Sedekah juga Menyelamatkan kita daripada Musibah Terselamat ahli keluarga kita Daripada musibah khususnya kita harap Allah lindungi kita daripada Covid ni sekarang ni Dan ini suasana-suasana uh, Kalau orang yang ambil Positif lah uh, Kalau orang yang ambil positif dia Dia boleh teruskan kehidupan Dia boleh bantu orang Ya mungkin ada yang kata ustaz saya tak mampu sekarang ni. Ya memang ramai yang tak boleh nak bergerak, tak boleh nak buat apa, terpaksa jual kereta pun ada ustaz. Yang saya baru ni program dengan pusat zakat. Pusat zakat menyatakan bahawa adanya asnaf-asnaf relatif. Apa maksud asnaf relatif? Asnaf yang asalnya bukan asnaf tetapi berkait dengan COVID ini tiba-tiba dia jadi asnaf. Dia yang hmm. ada pendapatan RM3,000, RM14,000 sebulan tiba-tiba dibuang kerja. Okay. Dia yang ada pendapatan tetap tak boleh nak buat bisnes dah. Tak ada income langsung. Installment pun tak boleh bayar. Ada golongan-golongan sebegini. Maka perlu kita tolong bagilah pancing, carilah ruang-ruang skill yang dia ada untuk dimanfaatkan. Wallahualam. Oh, Abang Ding kita ada. Balik Malaysia dah ke? Abang Kamarudin kita ni dari Korea. Oh, oh. Kena, Ustaz kenal Ustaz? Ada seorang ni uh, dia, dia, dia pun selalu Saya biasa buat kuliah online Dia selalu oh, komen Ustaz, Dari Seoul Dari Korea oh. Hari tu dia kata nak balik Malaysia Quarantine semua Asalnya balik Malaysia dah kot benda ni Okay Ustaz Faiz Wallahualam Terima kasih Ustaz Jadi memang jelaslah Ustaz Saya pun Boleh melihatlah beberapa individu uh, Contohlah kan Orang yang paling kita kasih Ibu saya sendirilah Uh, setiap masa ada ruang mas uh, untuk belajar Al-Quran secara live dengan ustaz yang membuat uh, setiap pagi kan sekarang ibu saya pun dah dah mahir kita kesempatan tu tak dapat kan jadi dengan ada bantuan rakan-rakan yang ada tu kan dengan masa yang ada jadi dapat dia mentelaah demi hari-hari demi hari tu nampak kelancaran tu lebih baik kan itulah manfaat yang kita dapat in benefit keadaan di mana kita melihat kepada yang tidak baik lebih baik kita tengok kepada yang lebih baik Ustaz ya. Terima kasih Ustaz. Jadi kalaulah Ustaz kita mengharapkan bahawa COVID ini akan berakhir dengan usaha yang dilakukan oleh individu kerajaan dan sebagainya. Dan akhirnya tuan Ustaz kan, ianya berakhir. Dah tak ada lagi dah. Kan? Jadi Ustaz kalau Ustaz kita nak tengok ke future pula ni. Ha. Jadi Ustaz kalau Ustaz boleh beri-berikan kalau kita nak buat jadi satu kan kata apa? Perceritaan bahawa lihatlah keadaan dahulu, lihatlah keadaan dahulu. Apakah yang Ustaz boleh sarankan kalau berakhirnya COVID ni nanti kita nak buat apa lepas tu Ustaz? Nak kembali hidup normal atau kerana COVID lah kita lebih baik kita continue dengan apa yang ada. Eh, jadi apa pandangan Ustaz tentang soalan saya ni Ustaz? Wallah Allah saya nak predict untuk akan datang tu wallahualam. Saya pun hidup tak lagi masa tu pun wallahualam. Tapi <tuh. tuh>. <tuh>. boleh yang play kan. Cuma apa yang kita nak seru, nak mengajak masyarakat yang sekarang. Huh. Kepada yang belum vaksin, vaksinlah. Kepada yang duk bergaduh berkebuk jawatan, bolah bergaduh. Cukuplah kita duduk bergaduh pada ahli politik yang mementingkan diri sendiri, jangan duduk fikir diri sendiri saja, fikir rakyat. Jadi it, it uh, kepada yang asyik duduk salahkan jiran, salahkan suami, marilah kita mula menghargai apa yang ada. Kita hargai apa yang kita miliki sekarang. Uh, orang yang orang yang bahagia ialah Orang ber, yang bersyukur dengan apa yang dia ada. Orang yang selalu fikir, Allah, oh, yang aku tak dapat. Sebab apa aku tak dapat ni? Sebab apa untung kurang? Sebab apa aku bisnes kurang untung sekarang dulu? RM400,000 sekarang RM150,000 je. Ini orang tak bahagia, Ustaz. Dia fikir yang dia tak dapat. Saya tak dapat lah nak pergi jogging sekarang. Saya tiap-tiap minggu pergi hiking. Sekarang tak boleh nak hiking dah. Saya selalu lepak dengan kawan-kawan kat -kawan kedai kopi Sekarang tak boleh dah Ini orang tak bahagia Dia fokus kepada yang dia tak dapat Orang bahagia Dia akan fokus apa yang dia ada Oh aku tak boleh jogging Tapi boleh lagi naik turun tangga kat rumah Boleh lagi aku main kejar-kejar dengan anak Oh sekarang ni work from home Tak payah dah jam Macam yang kita yang cakap masa ya, betul. video tadi Dia hilang dah stres, Tak payah jam dah pergi kerja Orang yang bahagia dia fokus apa yang dia miliki yang dia akan menjadi dia hargai apa yang dia ada. Orang bahagia. Yang sedang menonton ini. Kalau orang bahagia ustaz ada orang yang stres Ustaz work from home suslo, Ustaz, Ustaz la internet lagi Anak lagi Wah, Nak layan ke Nak layan bapak anak lagi ya. Ini orang tak bahagia Orang yang bahagia Dia kata apa? Ya kerja di rumah ni memang tak sempurna Macam kat ofis Tapi saya bersyukur saya ada kerja lagi Gaji berjalan ada orang yang kena buang kerja ha, Ini orang yang bahagia Ya susah nak buat kerja kat rumah ni Tapi saya cuba buat terbaik Supaya gaji yang saya dapat tu barakah ha, Ini orang yang bahagia Dia menghargai apa yang dia miliki sekarang Yang tak dapat tu Let it go Let it go jadi untuk predict Apa yang akan berlaku 5 tahun, 20 tahun saya tak pandai benda tu Ustaz Saya lebih selesa untuk kita Fokus sekarang hmm. Saya pergi, Ustaz dah vaksin ke belum? Alhamdulillah sudah Ustaz uh, dah saya, dah pergi ke tempat. Okay. saya pergi tepat Saya pergi tepat pusat vaksin Saya tengok 70% Adalah orang Cina, sahabat-sahabat Kita yang bangsa Cina Orang kita ni duduk balah lagi nak vaksin ke tak nak vaksin. Orang lain semua pergi vaksin dah. Okay. Duduk percaya berita kata yang ada yang kena vaksin berlaku black clock mati. Kalau berlaku pun memang berlaku lah. Tapi berapa ramai yang tak vaksin mati? Ini ikhtiar kita. Ikhtiar. Yang tak vaksin, yang, yang vaksin mati kan? Ya? Meninggal. Yang vaksin Betul. pun, yang tak vaksin pun ada meninggal. Yang pergi vaksin pun ada meninggal. Biasa yes, ya? lah. Sebelum COVID pun ada meninggal. Tapi ini ikhtiar kita. Ha. Samalah juga saya kata tadi kita fokus pada realiti sekarang. Ikhtiar lah. Patuhilah SOP. Walaupun kita dengar boleh dine. Suami isteri yang dah cukup dua dos boleh pergi makan sekali. Tengok keperluan lah. Betul, betul orang kata setahun lebih. Mungkin saya ni tak, tak ustaz tak faham mungkin lah sebab saya ni memang makhluk perumah. Saya ni memang jenis makhluk perumah. Sebelum <laughs> Covid pun kita suka duduk rumah. <laughs> jadi hmm. jadi bila Covid pun bila kena duduk rumah tu alhamdulillah. <laughs> kan? Nak nak ceramah pun tak payah susah-susah pergi -susah. jauh-jauh dah. Boleh naik ke atas ni dalam studio kita, buka lampu, ke on internet, kekon jalan. Majlis ilmu berjalan. Alhamdulillah kita poinnya ustaz hargai apa yang kita miliki sekarang kita akan bahagia dan inilah makna perkataan al qanaah idza ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa malikud dunya sawa'u wa man nazalat bihi al manaya fala ardun taqihi wa la sama'u wa ardullahi wasi'atun walakin idza nazala al qada'u dhaqa al fada'u sha'i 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 ogara sha'i ogara jika ma antza qalbin qanuan fa anta wa malikud dunya sawa'un kamu memiliki hati yang kana'ah kamu dengan orang yang memiliki seluruh dunia ini kamu sama je dengan dia kalau kamu ada hati yang kana'ah kamu tu sama je dengan orang yang paling kaya sekali kamu sama kamu ada hati yang kana'ah hati yang okey menghargai apa yang dia ada Wallahu a'lam. Wallahu a'lam Ustaz. Terima kasih banyak Ustaz. Jadi kalau kita ada kesempatan untuk memberi laluan kepada para penonton kita pada petang ini, jika ada soalan kepada Ustaz, dipersilakan. Sementara itu Ustaz, uh, kita uh, untuk maklumat Ustaz lah, uh, kita punya sponsor pada petang ini adalah Sadaqah House Bank Islam Syubhad apa yang kami buat kami uh, satu langkah satu platform mendapatkan sumbangan orang ramai dan kami menguruskan kepada penerima jadi kami akan bekerjasama dengan pihak-pihak seperti mana yang ada dalam website kalau tuan-tuan boleh tengok lanjut sebagai satu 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 contohlah yang saya selalu pergi iaitu buku jalanan Cokit. kita nak pimpin anak-anak uh, yang tidak ada dokumen kelahiran jadi diorang ni nak sekolah susah. Saya dah banyak kali pergi, saya tengok wajah mereka Ustaz kan. Allah Akbar. Diorang nak belajar Ustaz. Ha. jadi kita tengok ada guru bahasa Inggerisnya mengajar, matematiknya, macam mana nak hidup. Saya boleh tengoklah kalau tak uh, Ustaz faham kan maksudnya mereka ni ibu apa yang sudah terjabat dengan gejala-gejala yang tidak baik itu. Tapi anak generasi mereka ni, kita tidak mahu mereka Las uh, last besar dan menutupi benda yang sama. Jadi kita pecahkan tu, kita bagi dia pendidikan. Contohnya matematik kan Ustaz Kalau mereka boleh kira-kira pun at least orang dah boleh kerja. At least orang boleh bercakap bah bahasa Inggeris. Jadi masa itulah saya nampak wajah mereka ada sinar. Jadi sumbangan daripada orang ramai ni, saya boleh bayangkan kalau mereka boleh hidup lagi mana umur mereka tu, Ya Allah, besarnya tuan-tuan. Kan? Tuan-tuan, ya? ni -tuan, mati Allah SWT. Jadi insyaAllah uh, tidak ada soalan daripada para penonton. Jadi saya mungkin kita boleh mengakhirkan sidang wacana selasa kita pada pen, uh, petang ini. Mungkin Ustaz boleh buat conclusion lah berkaitan dengan tajuk kita iaitu akibat COVID. Hidupku berubah kan Ustaz? Eh? InsyaAllah silakan Ustaz. Um, ada soalan. Betulah kebetulan Az, uh, Azlin Azlin tanya saya jawab sekali kesimpulanlah. Bagaimana boleh. untuk kita sentiasa berfikiran positif? Ada orang yang sedih, ada orang yang tertekan. Uh, macam mana kita nak jadi positif? Keadaannya kita kena berada dalam circle orang positif. Macam mana nak ada dalam circle orang positif Ustaz? Kita tak boleh nak jumpa orang Maka tengok kita duduk dalam grup WhatsApp yang macam mana tak. Grup WhatsApp yang aktif, yang kita aktif Ada grup WhatsApp yang duduk cerita hal negatif Cerita tentang vaksin Cerita tentang bahaya Cerita tentang bunuh diri Cerita tentang perceraian ada grup WhatsApp yang duk cerita balah bab politik je. Jadi kita pun jadi negatif sama. Hmm. Kalau kita duduk dalam grup WhatsApp, kawan-kawan yang share program, oh kuliah maghrib ustaz ni, channel ni, kuliah ni ustaz ni, tazkirah ni. Kita duduk dalam grup yang bincang macam mana kita nak tolong jiran kita yang ada masalah. Macam mana kalau kita, itu circle kita. Kalau sebelum COVID, dengan siapa kita duduk lepak, kita pergi makan, kita berprogram, berurusan. Tapi sekarang online lah. Kita duduk hmm. dalam grup WhatsApp mana, kita pilih untuk follow grup Telegram mana. Oh, saya minat nak tahu tentang Palestin. Saya follow Telegram Nadir An-Nuri. Ah, ha, hmm. Nadir An-Nuri, dia tengok update, dia selalu tengok cabaran. Oh, aku rasa aku teruk sangat dah kat Malaysia ni. Tetapi hmm. saudara aku di Palestin lagi teruk. Ah, ha, dia duduk dalam circle yang positif, insya-Allah dia akan jadi positif. Dan antara circle yang positifnya dia cari page-page yang ada majlis-majlis ilmu. Dia follow page asatizah pendakwah kita yang ada majlis ilmu. Dia follow mungkin ada page yang ada maklumat-maklumat international yang dia suka. Ikutlah. Ya. Tapi nak jadi positif, kita kena berada dalam circle yang positif. Kalau secara online, online lah zaman sekarang ni. Wallahu alam bisawab. Terima kasih pada Sadaqa House Bank Islam di atas jemputan. Moga-moga sedikit perkongsian pada petang ini ada manfaatnya insyaAllah. Nanti saya segarkan balik pada Ustaz Faiz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Tuan uh, Ustaz Suhan Syed Isyam Rishan Tuan Padang. Di atas perkongsian kita pada petang ini insyaAllah kita boleh jumpa Ustaz lagi ya insyaAllah. Jadi uh, untuk tuan-tuan semua, sidang uh, sedang tuan-tuan sekalian kalau ingin mengetahui lebih lanjut tentang Sadaka House boleh layari di laman website iaitu www.sadakahouse.com Di situ banyak info info yang boleh kita dapat daripada uh, website tersebut. Dan jikalau tuan-tuan ada bersudi untuk menyumbang sebagaimana ustaz katakan tadi, kita ada akaun yang khusus untuk ini iaitu 140 140 Lapan lima kali di hujung. Jadi insya Allah uh, dengan ada wacana selasa ni kita dapat mengkosikan lagi ilmu-ilmu yang ada di kalangan para asatizah kita dan justru saya dengan itu tutup majlis kita dengan kalimah yang mulia wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Di saat kita menikmati rezeki yang enak, ada yang sedang menahan kelaparan. Di saat kita menikmati tubuh badan yang sehat, ada yang sedang terlantar keuzuran. Di saat kita dianugerahkan dengan kesempurnaan, ada yang diuji dengan kekurangan. Di saat cahaya-cahaya lampu menerangi malam kita, masih ada yang sedang dalam pergelapan. Di saat kita mensyukuri dengan apa yang ada, kita berbagi buat yang memerlukan. Sadaqah House, Bank Islam.